Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifadah wa al-hatha 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa du'a'a ila al-huda wa ad-dalalah 'ala al-khair ibtigha' wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Hitab mubnawar bagi hati, muka surat 86. Wa qala syaikhul musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Al-Syaikh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili Al-Indonesia rahimahullahu ta'ala, bab yang ketujuh pada menyatakan tawakal. Jadi masuk sifat mahmudah yang seterusnya, iaitu tawakal. Jadi tawakal ni hasil daripada firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa'alallahi falyatawakkalil mutawakkilun. Hanya ke atas Allah jualah orang-orang yang bertawakal itu bertawakal. Dan ayat-ayat lain, wa ufawwidu amri ilallah, dan aku menyerahkan urusanku pada Allah Ta'ala. Itu semua ayat-ayat yang menunjukkan unsur-unsur tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seperti mana yang kita sebut minggu lepas, bahawasanya tawakal itu hendaklah disertai dengan usaha. Bukannya makna kita usaha, tawakal duduk belakang, bukan. Tawakal itu senantiasa perlu berseiringan dengan usaha. Kerana setiap usaha kita, kudrat kita, iradat kita, semuanya terhasil dengan hasil daripada kehendak dan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berkait dengan Allah juga, bukan bermakna kalau kita usaha tak ada kaitan dengan Tuhan. Akhir sekali, selepas daripada kita usaha, kita serah kepada Allah, bukan gitu. Jadi tawakal itu dia mesti menyertai dengan usaha. Kemudian kata dia, ketahui olehmu bahwasanya tawakal itu percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pertama, itu akidah lah. Percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu nama, itu makna tawakal yang pertama. Tak habis lagi itu. Jadi pertamanya ialah mesti dia percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nama pun serah. Bila serah ni percaya kat dia lah. Macam kita serah kereta kepada seseorang kerana nak pergi jauh. Mana kita percaya dia lah. Tu kita serah. Serah-serah tu tawakal tu lah. Sebab kita percaya kepada dia, maka kita serahkan kereta tersebut kepada dia untuk dia jaga. Begitu juga urusan-urusan kita dalam kehidupan kita, kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia lah yang maha mengatur. Dialah yang maha bijaksana dalam mengambil segala urusan kita dengan baik. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, dan yakin bahwasanya qadanya qada Allah. Qada ni kena kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kehendak Allah tu lulus ia qada Allah. Tu utama. Yang kedua ialah yakin dengan kehendak Allah Ta'ala tu telah berlaku. Lulus tu berlaku lah. Jadi tak boleh kita kata kehendak Allah belum berlaku. Ataupun kehendak Allah Ta'ala itu boleh berubah. Tak boleh. Kalau kita belajar dalam akidah, kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak boleh lagi berubah. Bukan bermaksud Allah tak boleh berubah kehendak, makna Allah lemah, bukan.
Ha, itu bukan macam makhluk. Makhluk ni kalau tak boleh berubah kehendak, lemah dia, dia terpaksa ikut dia panggil. Maksud lemah, maksudnya Allah Ta'ala sejak sedia kala lagi sudah siap apa yang nak dikehendaki. Kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh berubah kehendak dia, maka secara tidak langsung ilmu pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga boleh berubah. Ha, sebab kehendak berubah ni kenapa? Kerana kita baru ada pengetahuan, sebab tu berubah. Contoh kita nak makan nasi ayam, rupa-rupanya ada jual nasi itik. Kita berubah kehendak daripada nasi ayam ke nasi itik. Itu pun boleh kita nak berubah. Tu makhluk. Allah Ta'ala tak boleh kata begitu. Kerana kalau kita kata begitu, maka lazim kata ilmu Allah Ta'ala juga tidak mengetahui. Bahkan ada sebahagiannya jahil. Hai. Allah Ta'ala ingatkan begini. Lepas tu Allah Ta'ala pun kehendak begini. Rupanya jadi begini. Lepas tu Allah pun ubah kehendak dia. Oh, tak boleh begitu. Itu tak secara tidak langsung mensabitkan sifat kelemahan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi yakin kata kehendak Allah dah luluh dah. Kalau kehendak Allah Ta'ala tak berlaku lagi, tak jadilah apa yang sepatut jadi. Ha, maka kita tidak ada unsur tawakal tu kalau tak yakin. Dan mengikut akan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi tu. Mengikut sunnah yang ketiga, mengikut sunnah Nabi, bukan sunat Nabi. Ha. Sunnah ni mana jalan perjalanan hidup. Tu asal sunnah-sunnah tu. Perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadilah dia panggil sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah tu, sunnah-sunnah ni perjalananlah. Macam ad-din. Ad-din tu agama. Apa agama? Cara hidup. Ah tu. Jadi cara hidup kita Islam. Mana start daripada bangkit tidur sampai tidur semula, semua ada kaitan hukum hakam dalam Islam atas diri kita. Sama ada kita ni dari sudut semayang ke, ibadat ke, gunakan hak ke dengan isteri, jinayat ke kalau kita buat zalim kepada orang, muamalat ke jual beli, semua ada kait belakang hukum-hukum dia dalam kehidupan kita. Maka sebab tu kita perlu belajar benda-benda yang wajib kita ketahui yang berkait dengan seharian kita. Antaranya ialah bayang, taharah bersuci, gunakan hak, muamalat dan sebagainya. Jinayat mungkin tak lah. Sebab kita bukan pemerintah ataupun orang yang melaksanakan hukum-hukum Islam. Kita ni rakyat biasa. Hai. Dan berusaha pada barang yang tak dapat tiada daripadanya, daripada barang. Barang tak dapat tiada ni barang yang mesti kita dapat. Ada usaha tu. Sebab tu dia kata tawakal ni bab tawakal. Jadi tawakal bukan maksudnya tak ada usaha. Kalau tak ada usaha, dia serah kepada Allah, itu namanya tamanni dalam bahasa Arab, iaitu angan-angan. Duduk saja, eh aku harap dapat straight A. Wah, tak ada itu. Zaman-zaman SPM. Eh, puak motivasi kata apa? Ha, tak boleh. Dia-dia. Kena usaha juga ulang kaji apa semua. Bukannya kena tawakal saja. Kerana apa? Kerana usaha dengan tawakal. Apa usaha, tak ada usaha tapi tawakal tu angan-angan. Ha, biasa dengar situ lah. Bila mengaji sungguh memang betul eh? Tak ada usaha, hanya serah pada Allah. Itu angan-angan. Jadi tawakal yang betulnya ialah usaha pada barang yang tak dapat tiada. Tu bahasa ialah barang tak dapat tiada tu mana barang yang mesti kena ada. Seperti makanan, daripada makanan dan minuman dan pakaian. Ha, tu benda yang tak dapat tiada dia panggil. Benda yang mesti ada. Ha, seseorang dalam kehidupan dia mesti dia makan dan minum paling kurang sehari sekali kalau nak ikut Imam Nawawi. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala makan sehari sekali ya. Sebab apa? Sebab dia puasa tiap-tiap hari. Jadi tu Imam Nawawi kecuali hari yang haram puasa lah, tu tak puasa lah. Jadi dia boleh usaha makan, boleh usaha makan. Dalam tengah usaha cari makan tu, dalam masa yang sama, dia serah kepada Allah Ta'ala terhadap rezeki dia pada hari ini. Ha, maka, dia akan usaha dengan cara yang lebih tenang. Tidak segabut. Tidak berasa tension. Sebab apa? Dia tahu siapa yang akan beri. Ha. Kalau beri sikit, alhamdulillah. Beri banyak pun, alhamdulillah juga. Sikit ke banyak, bukan ukuran bagi dia. Hanya dia tu nak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha. Kemudian kata Musannif Rahimahullah Ta'ala, dan memelihara diri daripada seteru. Ah, tu juga benda-benda yang tak dapat tidur. Seteru ni musuh.
sama ada musuh Islam ke ataupun musuh sama Islam ke, orang buat khianat kita ke, orang menzalimi kita ke, tu benda yang tak dapat tidak kita kena usaha pelihara diri daripada seteru, serangan musuh dan sebagainya. Seperti yang memperbuat akan ia akan memeliharakan diri tadi oleh sekalian Nabi alaihi wassalatu wassalam. Bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam saja, bahkan nabi-nabi yang lain, rasul-rasul yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyertai peperangan lebih berbelah lebih 10 kali. Peperangan-peperangan pula ada yang besar, ada yang kecil. Zaman-zaman Nabi SAW dengan sahabat tu bermacam-macam peperangan ada. Beratus-ratus. Ada yang Nabi sertai, ada yang tak Nabi sertai. Yang Nabi sertai biasanya hak so-so lah. Perang Badar lah, perang Uhud lah, perang Khandaq lah. Itu so-so tu, hak tu Nabi SAW menyertainya. Kalau perang kecil-kecil biasa-biasa, biasanya wakil ke sahabat tolong perang. Perang tu untuk apa? Bukan saja-saja nak menyakiti kafir, tapi kerana dia tu menentang Islam secara terang-terangan, dia panggil kafir harbi. Bila kafir harbi, maka wajib perangi. Wajib perangi makna wajib bunuh. Wajib marah. Haa, situ. Kalau dia tak marah, kata kesian pula nak bunuh dia. Haram pula situ. Sebab apa? Sebab tidak ada kasihan kepada orang yang menentang Islam terang-terangan. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, berkata Al-Qadhi Iyad. Qadhi Iyad ni salah seorang pengarang daripada kitab Ash-Shifa Bita'rifi Hukuqil Mustafa, salah satu kitab berkenaan cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi makan apa, minum apa, pakaian apa, selain daripada Ash-Shama'il Al-Muhammadiyah. Biasa kita kita masyhur dengan Ash-Shama'il Al-Muhammadiyah. Ini mazhab ialah pilihan At-Tabari. Mazhab At-Tabari. At-Tabari ni salah seorang ulama tafsir. Kalau pergi kat kedai kita, tengok tafsir At-Tabari. Dia tu. Tafsir At-Tabari. Kitab tafsir dia belah jilid. Belasan jilid lah. Dia syarah situ tafsir-tafsir Quran. Ya, dia salah seorang ulama fuqaha juga yang bertaraf mujtahid mutlak. Cumanya mazhab dia tidak dikembangkan oleh anak murid dia, maka mazhab dia matilah. Tinggal empat mazhab sekarang ni. Mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali, Abu Hanifah, Maliki. Dan Imam At-Tabari rahimahullahu taala antara salah seorang ulama yang bertaraf salaf. Bertaraf salaf. Makna hidup sekitar 300 tahun yang pertama. Dan kebanyakan fuqaha, fuqaha ni ialah plural bagi faqih. Faqih, faqih tu mana orang yang reti fiqh. Orang yang alim fiqh dia panggil faqih. Orang yang alim bab akidah dia panggil mutakallim. Orang yang alim bab usul fiqh dia panggil usul, usuli. Orang yang alim dalam nahwu panggil nahwiyyin, an-nuhah dan sebagainya. Ya, ada nama-nama itu sendiri. Kalau ahli hadis, muhaddis gitu, bukan bukan hadah pula. Muhaddas, bukan muhaddas, muhaddis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, intaha, intaha tu habis cakap empat. Dan bahwasanya tawakal itu satu kelakuan yang dipuji. Kalau dia tak dipuji, makna tak masuk dalam sifat mahmudahnya. Dia termasuk dalam kitab adalah sifat mahmudah. Maka sebab tu Syekh Qadir Al-Mandili rahimahullah memasukkan sifat tawakal tu dalam bab sifat mahmudah yang ketujuh. Yang sebab bagi kasih Allah Ta'ala akan orang yang bersifat dengan dia, dengan tawakal. Orang yang mendapat kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia hampir sama kepada orang-orang yang dikasihi Allah seperti Rasul, para ulama, para salihin. Tawakal, sifat tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kerana firman Allah Taala surah Ali Imran ayat 159, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Artinya, arti firman Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah Taala kasih ia, ya Allah, akan sekalian yang tawakal. Sekalian orang yang tawakal, iaitu orang yang beriman kepada Allah,
yakin kepada iradat Allah sudah berlaku, yakin kepada berusaha pula ke arah benda yang sepatutnya. Ha, tawakal tu. Hai, serah urusan dia pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan lagi tawakal itu kelakuan yang disuruh, yakni yang disuruh syarak. Ha, suruhan ni ada banyak pula, suruhan syarak, suruhan makhluk dan sebagainya. Ha, ini suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi syarak ni ada dua lah. Dia panggil syari' hakiki, syari' majazi. Syari' hakiki, pensyari'at yang sebenar-benar Allah Ta'ala. Pensyari'at yang secara wasilah, pertengahan Rasul-Rasul. Hai. Terkadang wajib tawakal dan terkadang sunat. Kerana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala surah Al-Ma'idah ayat 23. Wa'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Artinya, dan atas Allah Ta'ala jualah, maka tawakal oleh kamu jika ada kamu beriman. Ha, eh. Jadi itu seolah-olah suruhan. Fatawakkalu. Kalau kaedah dalam usul fiqh, al-aslu fil amri al-wujub. Asal pada suruhan tu wajib. Kecuali ada dalil. Illa alaihi dalil. Melainkan ke atasnya ada dalil. Dalil lain yang mengatakan itu bukan wajib. Ha, maka jatuh sunnah. Ah. Jadi zahir bila apa-apa suruhan sama ada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun Allah Subhanahu wa taala, maka zahirnya wajib kecuali ada dalil yang mengatakan tak wajib. Ha. Dan firmannya firman Allah Taala. Ya, nombor 2 tu. Surah Ibrahim ayat 12. Wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Artinya, dan atas Allah Ta'ala jualah, maka hendaklah tawakal sekalian orang yang tawakal. Ha, hendaklah. Mana tu suruhan. Tiada atas yang lain daripadanya, daripada orang yang bertawakal. Ha. Jadi di sini dalil menunjukkan, terkadang boleh jadi wajib, terkadang sunat untuk tawakal. Jadi tawakal ni, kalau ikut asal fardu ainnya, dia wajib lah. Ha, wajib macam apa? Macam sifat sobar gitu. Ada yang sunat, ada yang wajib. Kalau ada yang sunat, kalau yang wajib itu ialah sabar ke atas ketaatan, sabar terhadap melakukan maksiat, sabar ke atas bala. Kalau hak sunat, sabar ke atas melakukan benda sunat, sabar ke atas sabar daripada melakukan benda makruh dan sebagainya. Ha. Jadi tawakal Syekh Qadir kata kadang-kadang boleh jadi wajib, kadang-kadang boleh jadi sunat ikut situasi. Dan memadakan akan Allah Ta'ala, akan orang yang tawakal. Memadah ni makna Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan jaga rezeki dia. Ha, macam orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala lah. Ayat 1000 dinar. Orang letak tu. Ha, eh. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ مَنْ يَخْرَجُ مَخْرَجُ أَبَا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Ta'ala, niscaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan jalan keluar kepada dia. Jalan keluar tu rezeki. Ha, eh. Rezeki ni pula luah, panjang umur, murah rezeki, murah rezeki pula dah. Panjang umur, ada ilmu, hai, banyak harta, harta makin berkembang, ibadat makin banyak uat, mudah untuk ilmu maksiat, tu semua rezeki. Hai. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, kerana firman-Nya Allah Taala, "Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Artinya, dan barang siapa menyerahkan akan segala pekerjaannya barang siapa kepada Allah Ta'ala, memadakan akan dia. Yang ini niscaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala memadakan akan dia, akan barang siapa tadi. Artinya, menolak ia Allah daripadanya, daripada barang siapa tadi, akan barang yang menyusahkan akan dia, akan barang siapa. Ha, daripada musibah, tayar kereta pecah, hilang selipar, contohlah. Hai, ni aku dah tawakal hilang juga selipar, tu dah buat macam mana? Hai. Jadi Allah Taala menjanjikan dalam Quran bagi orang yang bertawakal ni, Allah Subhanahu Wa Taala akan melepaskan kesusahan daripada dirinya. Melepaskan kesusahan ni banyak benda, banyak amalan lagi boleh buat. Antaranya ialah sembahyang duha. Antaranya ialah sembahyang sunat subuh. Antaranya ialah membaca surah Al-Waqi'ah.
Itu semua adalah amalan-amalan untuk mengelakkan kita daripada berlaku kesusahan pada hari tersebut. Cumanya kalau kita buat ibadat tu, tak sahlah kita semata-mata niat gitu. Semata-mata niat untuk dapat benda tu, tak jadi. Ya. Maqam ikhlas nombor pertama lah. Kita paling kurang nak nombor dua. Iaitu buat kerana sesuatu pahala contohnya. Bukan kerana semata-mata nak pada faedah dunia. Walaupun memang dapat pun. Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala. Dan firmannya firman Allah ta'ala. Surah Az-Zumar ayat 36. Alaysallahu bikafin abdah. Artinya, adakah tiada Allah ta'ala memadakan akan hamba-Nya Allah? Bahkan menolak ia Allah daripada hamba-Nya Allah akan kejahatan. Syarrun. Kejahatan ni boleh jadi kufur, boleh jadi maksiat dan sebagainya. Allah ta'ala jaga. Kalau orang tu tawakal. Jadi ada dua kelebihan di sini, iaitu Allah subhanahu wa ta'ala menambahkan kebaikan ke atas dia, menjagakan diri dia daripada perkara-perkara yang boleh memudaratkan, dan yang keduanya menjaga diri dia daripada melaksanakan kejahatan. Jadi kita nak begitu, orang yang melaksanakan kejahatan, maka seharian dia dalam keadaan tidak berbuat dengan kebajikan, tidak buat amalan, kerana sehariannya penuh dengan kejahatan. Dia mengumpatnya, menghina orang dan sebagainya. Sembang pun mengumpat dah. Tak ada apa lagi, sembang mengumpat dah. Habis tekan dia, lari. Jadi kalau nak sembang, sembang dah berapa edah. Nak berzikir, berzikirlah sebanyak mungkin. Kita kerja ibadat aja, ibadat ngaji, ibadat ngaji. Ngaji waktu maghrib, waktu lain waktu tu, lain waktu tu, ibadat pula. Ibadat ni umum. Lepas tu Allah Ta'ala sebut, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menjadikan jin dan manusia melainkan untuk ibadat kepada Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Untuk beribadat kepada aku. Ibadat macam mana? Dalam keadaan kita sembahyang 45 minit. Puasa paling kurang 12 jam. Tak sampai pun 24 jam. Maka sebab tu kita perlu belajar cara untuk ibadat 24 jam tu. Bukan semata-mata duduk atas tiga sedadah ya. Setiap gerak-geri kita ada niat yang perlu kita niat supaya dapat pahala. Kalau tidur 8 jam, niat tidur untuk bangun subuh esok segar, dapat pahala. 8 jam tu free pahala. Tapi kalau semata-mata tidur, tak ada niat apa, tak ada apa, sia-sia. Habis. Dan ketahui olehmu bahawasanya segala rukun bagi tawakal itu tiga. Rukun tawakal pula. Apa dia tiga tu? Pertamanya tauhid. Tauhid tu, tu dia kata beriman kepada Allah. Hari pun dia urat juga. Dan kedua dari sudut kelakuan. Kelakuan ni keadaan kita macam mana kita nak dapat tawakal tu. Ketiganya pekerjaan, iaitu amalan. Adapun tauhid, maka seperti bahawa engkau i'tiqadkan dengan i'tiqad yang putus. I'tiqad mestilah putus. Sebab tu kalau orang belajar kaedah, i'tiqad yang putus. Yang putus dia panggil sifat kasyifah. Sifat yang menjelaskan lagi i'tiqad tu apa. I'tiqad tak ada yang tak putus. I'tiqad putus lah kau. Putus-putus ni jazam lah. 100% yakin. Tak ada orang kata i'tiqad saya 75%. Tak ada. Sebab tu kalau dalam akidah 75%, 90% kapir sebab tak dipanggil i'tiqad. Bukan sebab dia tu salah. Sebab dia tidak dipanggil sebagai i'tiqad kalau dia 90% percaya, 10% tak percaya. Yang kata percaya ni 100% sahaja. Baru dipanggil percaya. I'tiqad dengan putus bahawa tiada yang memperbuat melainkan Allah Ta'ala, yakni memperbuatkan sesuatu sama ada kejahatan atau kebaikan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah sahaja yang buat baik, Allah juga yang buat benda jahat. Cuma ni sebuah cakapan adab. Kita kata sandar kebaikan pada Allah, sandar kejahatan pada kita. Okey, rukun pertama tawakal, iaitu apa dia?
percaya, yakini bahawasanya Allah buat segala-galanya. Ketunggalannya hanya Allah, tiada yang menyekutui baginya bagi Allah. Jadi sekarang kita nak tawakal benda yang berlaku pada af'alullah, perbuatan Tuhan. Maka dari sudut i'tiqad kita kena tahu, kata Tuhan Allah sahaja yang buat. Tak ada orang lain yang buat seperti Allah, dan tak ada orang lain yang berkongsi dengan Allah buat satu benda, tak ada. Semua tu tak ada belaka. Hai. Bukannya Allah panggil kawan dia ke ataupun sekutunya ke buat sama-sama alam ni, tak ada. Ha, sebab kalau kita i'tiqad begitu, pertama kafir, yang kedua tawakal tak ada. Kita tawakal hak Tuhan nombor dua lah pula. Ha. Dari sudut akidah kafir dah, sudut tasawuf pun tak kena juga. Okey. Baginya maksudnya tiada menyekuti baginya. Baginya kerajaan. Baginya bagi Allah tu kerajaan. Kerajaan itulah dia panggil al-mulk. Suratul mulk. Surah kerajaan. Bukan suruh jadi orang kerajaan. Ha, tu kerajaan al-mulk, kerajaan. Al-malik, raja yang memiliki. Ha. Sikit ya bari. Malik dengan mulk. Ha, mulk tu raja dah. Malik itu ialah raja ataupun yang memiliki. Malak, hak tu malaikat pula. Oh, sarak, mim, lam, kaf. Kalau silap bari, huwa makna. Lepas tu kena baca betul-betul. Doa ke, baca Quran ke. Kalau silap sikit, habis makna. Baik. A'udzubillah. Zaw, dengan zid, zai, zai. A'udzubillah. Dia a'udzubillah, dia a'udzubillah. Tak jadi, makna aku berlindung daripada Allah Ta'ala dengan akal syaitan dia terjang, tak jadi. Jadi a'udzu. Dia bukan a'udzu. Kalau a'udzu aku minta lindung. Kalau a'udzu lain dah. Tu. Habis. Kemudian kata Musannif rahimahullah taala. Dan puji bagi Allah jugalah puji. Puji yakni segala sifat kelakuan, sifat yang baik yang sandar pada Allah Taala mesti sabit pada Allah Subhanahu wa taala. Dan ia Allah sangat kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Sesuatu sini perkara-perkara yang mungkin sahaja. Ha, ni nak main akidah lah. Akidah kan, dia kata tauhid. Benda-benda yang boleh harus ada, harus tak ada sahaja yang Allah buat dengan kudrat dia. Ha, kuasa tiap-tiap sesuatu bukan bermakna Allah boleh buat Tuhan lain. Kan? Itu mustahil. Allah Subhanahu wa taala tidak buat benda mustahil. Kerana memang tak akan boleh jadi benda mustahil, kerana mustahil ni benda yang tak boleh ada. Tiba-tiba Allah boleh mengandalkan benda mustahil. Oh, balik ya, dia panggil. Tak panggil mustahil lah benda tu. Mustahil dipanggil mustahil kerana benda tu tak boleh ada. Benda tu tak ada dan tak boleh ada. Tu mustahil. Tiba-tiba Allah mengandalkan benda mustahil. Pelik dia panggil. Terbalik. Macam mana ni? Kata mustahil tiba-tiba boleh buat. Mana tak mustahil? Ha, gitu. Kemudian kata Musannif rahimahullah, dan ini tauhid asal bagi tawakal. Akar umbi bagi tawakal pertamanya tauhid. Tu dia panggil rukun tawakal, pertamanya tauhid. Kerana kalau tak ada hak ni, macam mana kita nak serah kepada Tuhan yang Maha Berkuasa? Hak ni pun tak percaya dah. Tauhid pun tak lulus. Ada keraguan kepada Allah Taala, ada syak pada Allah Taala, tak yakin. Ha, jadi tak kena juga. Kemudian kata Musannif rahimahullahu taala, kerana hanya sahaja tawakal atas Allah Taala, kerana hanya sahaja tawakal atas Allah Subhanahu wa taala, mereka yang tiada mengiktikadkan ia mereka akan ada yang memperbuat yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ni tidak tawakal ni. Tidak tawakal ni bukannya tawakal ni. Kerana hanya sahaja tawakal atas Allah Ta'ala ialah mereka yang tiada mengiktikadkan ia mereka akan ada yang memperbuat yang lain daripada Allah Ta'ala. Sekejap. Mereka yang tiada mengiktikadkan ia akan ada yang memperbuat. Betul-betul. Kerana hanya sahaja tawakal atas Allah Ta'ala ialah mereka yang tiada mengiktikadkan ia mereka akan ada yang memperbuat yang lain daripada Allah Ta'ala. Itu dia sudut tauhid. Mereka mesti kejar pada sifat wahdaniyah.
Sebab tu Syekh Nawawi Al-Battani rahimahullah ta'ala sebut dalam kitab Tijanud Darari, Al-Wahdaniyatu Ashrafus Sifat. Wahdaniyah, keesaan Allah ta'ala itu semulia-mulia sifat. Semulia-mulia sifat tu bukan bermaksud sifat lain celah, bukan. Semua sifat sempurna belaka. Cuma dari sudut ketauhidan dan keesaan, dia lebih menonjol daripada sifat lain. Dari sudut perbahasan. Jadi tawakal tidak akan terjadi kalau i'tiqad masih goyah. I'tiqad masih tidak mantap. Keesaan pada Allah Ta'ala masih diragui. Ha, maka tu tidak akan dapat tawakal selain daripada cacat akidah. Adapun rukun yang kedua, iaitu rukun yang kedua, kelakuan hati. Ahwal. Maka percaya hati engkau dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tadi percaya juga, tapi percaya dari sudut i'tiqad. Ni percaya pula dari sudut kelakuan, nak sampai kepada tawakal. Dan diam ia-ia seorang dengan menyerahkan segala pekerjaan kepadanya, kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak protes, diam saja. Terima, redha. Oh, payah. Tak apa, dapat hak buruk. Oh, payah. Mesti protes lalu. Nak diam tu payah. Mesti merugut dulu. Dapat hak yang musibah ataupun benda buruk, kita tidaklah diam. Cerewet pula. Pahala hilanglah situ. Tak apa, sobat tak ada dah. Dia nak pergi ke tawakal ni, sobat mesti ada. Sebab tu diam. Sebab tu dulu dia bahas berkaitan sobat dulu, baru tawakal. Dia tak boleh tawakal, sebab tu sobat dah. Cara pembahasan tak betul. Mana orang yang dapat tawakal ni ialah orang yang terlebih dahulu sobar. Baru dia dapat tawakal. Kalau sobar pun tak dapat dah, nak tawakal kot mana? Sobar pun jengkreng dah. Nak tawakal macam mana? Mana kalau dia tak sobar tu, seolah-olah Syekh Qadir kata apa itu? Iaitu dia menentang qada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia menentang kehendak Allah Ta'ala tanpa dia sedar. Sebab dia marah dengan apa yang ditakdirkan ke atas dia. Kemudian kata Musanih rahimahullah ta'ala, dan tiada berpaling ia seorang kepada yang lain daripada Allah Ta'ala sama sekali. Dalam kitab Kifayatul, dalam kitab Jam'ul Fawaid wa Jawahirul Qala'id, Syekh Daud Al-Fatani rahimahullah ta'ala sebut, beza orang kafir dengan orang Islam ni ialah, orang kafir sembah berhala. Bila mereka dapat musibah, mereka lari daripada daripada berhala tersebut. Tak sembah dah dia, sembah orang lain pula. Orang Islam pula kalau dapat sesuatu musibah ataupun bencana, maka dia tidak tetap. Dia tetap dengan Allah Ta'ala, dia tidak akan lari. Dia tetap beriman dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tetap berpegang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai Tuhan. Dia tetap berpegang Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang memberikan segala baik dan buruk bagi dia. Tu orang Islam beza dengan orang kafir. Itu disebut oleh Syekh Daud Al-Fatani rahimahullah dalam kitab Jam'ul Fawaid wa Jawahirul Qala'id. Kemudian kata musannif, bermula misalnya mereka yang mereka yang berwakil pada menjawab dakwa di hadapan qadi akan apa tu? Loya. Apa dia kata? Loya, apa tu? Perukul. Sudah. Apa dia tu? Apa dia tu? Mereka bermula misalnya mereka yang berwakil pada menjawab dakwa di hadapan qadi akan tak tahu tu, kena cari esok. Yang sangat kasih ia akan ia. Nak balik mana tak tahu tu. Apa tu? Puk. Nak sebut tak tahu, kalau sebut tahu pun tak tahu makna pula. Apa tu? Pokrol lah apa tu? Nanti cari lagi. Yang sangat kasih ia akan ia, lagi yang sangat pintar pada undang-undang. Lawyer ni. Lawyer kan orang yang tu? Lawyer kan? Lawyer. Saya Inggeris ni pun kita tak jawi. Lepas tu dalam kurungan tu apa dia tu?
Hak tu tak tahu juga tu. Okey, kalau kita andaikan hak kurungan tu tak ada, tak ada lawyer teruslah. Apa nama? Misalnya mereka yang berwakil pada menjawab dakwa, menjawab wakil lah. Jadi orang contohnya orang seseorang kena didakwa. Biasanya dihantar peguam lah ataupun lawyer dia sebut ni. Maka dia kata yang berwakil pada menjawab dakwa di hadapan qadi akan lawyer. Ha. Lawyer tu yang sangat kasih ia seorang tadi akan dia akan lawyer tadi. Lagi yang sangat pintar, yang sangat bijak pada undang-undang. Jadi bila qadi tanya, dia jawablah. Ha, dia serah urusan dia yang sepatutnya dia jawab kepada lawyer tadi. Okey. Maka bahawasanya yang berwakil itu diam ia yang berwakil di rumahnya, dia orang yang wakil. Ni kalau duduk rumah lah, biasa duduk rekod tu. Okay, contoh seorang didakwa. Didakwa tuduhan mencuri contohnya. Ataupun tuduhan memfitnah ke, masuk orang-orang report masuk mahkamah. Jadi yang jawab dia ke lawyer dia? Lawyer dia lah. Jadi dia ni hanya wakil kepada lawyer tu untuk bercakap. Dia cerita habis dekat lawyer tu nanti jawablah kepada qadi tu apa-apa sekian-sekian soalan. Jadi itu dia nak maksudkan contoh tawakal pada seseorang tu, serah urusan pada seseorang tu. Sekarang ni dia ni orang yang didakwa serah urusannya kepada lawyer dia. Ha, untuk dia jawab soalan qadi tadi. Dan senang hatinya, hati seorang yang berwakil tadi. Tiada berfikir ia yang berwakil pada pekerjaan dakwa itu. Okey, orang yang kena dakwa tadi, dia relax tak? Relax ya? Sebab peguam dia tolong jawab. Ha. Jadi maksudnya dia nak sebut sini tersirat je. Orang yang bertawakal ni sepatut hati tenang. Ha. Hati dia tidak goyah. Hati dia sentiasa relax, selama. Sebab apa? Sebab dia tahu Allah Ta'ala ada. Ha. Sama juga dalam bab sobat, bila dia tu bersifat dengan sobat, sepatutnya dia orang yang tidak gelisah. Ni kita tasawuf kita ni, ajar kita ni, nak habis ni nak khatam, lagi sebelah muka surat lagi. Lagi sebelah muka surat nak khatam. Dia nak suruh tanang sifat-sifat yang supaya kita ni menjalani hidup dengan tenang. Taranya sobat, tawakal. Kalau dia tidak ada sobat dan tidak ada tawakal, nanti dia ada sifat mazmumah yang namanya marah. Marah tu pula boleh pergi dua. Marah kepada Allah Ta'ala. Marah kepada Allah Ta'ala maksud kehendak dia. Marah kepada makhluk. Bila orang marah ni, tenang tak tak? Satu. Sentiasa berasa semua salah. Ada saja benda tak kena. Kesusahan yang menimpa, bala yang ditimpakan, wala'iyadzubillah, dia berasa tak selesa. Dia berasa bimbang hati. Bila bimbang hati dalam keadaan tidak ingat Tuhan, serabut lah. Pada otak pun serabut. Ya. Tapi kalau orang yang ada sabar, ada tawakal, serabut juga. Tapi tak seserabut tadi. Orang yang suka marah, tak tahu pasal tadi. Orang yang tak ada dalam hati dia Allah Ta'ala bila kena musibah. Jadi tahap ketenangan dia tu kurang berbanding dengan orang sabar dan tawakal. Ini contoh yang Syekh Qadir bawa cukup cantik untuk kita faham. Dia nak kata orang tawakal ni patutnya tenang diri, hati tenang, senang. Sebab apa? Semua Allah urus. Tapi dalam masa yang sama dia usaha. Dari sudut ni usaha mana? Usaha cari lawyer. Dan tiada minta tolong ia seorang yang berwakil tadi akan orang yang lain daripada lawyer yang tersebut. Dia tak minta tolong orang lain lah. Dia minta tolong peguam yang dia bayar dah. Ada dia minta orang lain? Tak ada dah. Begitu juga orang tawakal, dia serah pada Allah Ta'ala, bukan pada yang lain. Bukan kepada makpak dia, bukan kepada suami isteri dia, bukan kepada siapa-siapa pun, walaupun orang tersebut orang terdekat. Kerana orang tersebut tidak boleh beri mudarat, tidak boleh beri manfaat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala saja yang boleh beri manfaat, boleh beri mudarat. Maka dia pun bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala semata-mata. Kemudian kerana mengetahui ia seorang tadi yang berwakil tadi akan bahawasanya lawyer seorang yang berwakil itu menolak daripada orang yang berwakil akan tuhmah. Tuhmah yakni fitnah yang didatangkan kepada orang yang kena dakwa tadi. Orang dakwa dia memfitnah, maka lawyer dia bayar, dia tolong support dia, berhujah depan dia. Macam itulah juga amalan-amalan kita
nanti akan berhujah di hadapan Allah Subhanahu wa taala sama ada hujjatun alaika ataupun hujjatul laka. Dia ada dua. Hujjatun alaika, dia hujah juga tapi hujah nak bubuh kita. Ha. Dia baca Quran dah Allah taala tapi silap banyak. Kan dia pergi mengaji pun. Hujah juga tapi hujah nak berjahadang lagi tu. Yang kedua hujjatul laka, iaitu hujah nak support kita. Amalan-amalan yang kita buat di atas dunia ni dan juga tempat-tempat yang kita buat ibadat ni akan jadi saksi daripada Allah Ta'ala dia ni buat sekian-sekian. Jadi benda tak hidup ni dengan baik kat rumah tu duduk keras batu tu dengan baik, dia boleh jadi saksi di akhirat kita buat pahala, kita buat maksiat. Sebab tu disunatkan untuk kita semayang sunat berlainan tempat. Kalau sini semalam, esok situ pula. Esok sana pula. Esok situ pula. Gitu. Supaya tempat tersebut jadi saksi kita ni pernah sembahyang di sini. Hai. Wallahu ta'ala a'lam. A'udhu billah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.